Assalamualaikum, saya berada dekat Maran Pahang. Tujuan saya datang kat sini adalah untuk pemasangan sistem kuasa solar untuk sistem tanaman secara fertigasi. Untuk sistem fertigasi ni kita perlukan bekalan tenaga elektrik untuk hidupkan pam, untuk kita siram tanaman dan juga untuk kita baja tanaman. Tapi masalah dekat sini tak ada bekalan power, daripada TMB. Dan selama ni tuan kebun ni gunakan generator untuk hidupkan pam. Dan sebenarnya kalau kita tengok kos menggunakan generator ni adalah lebih tinggi kalau kita bandingkan dengan menggunakan sistem kuasa solar. Inilah sistem fertigasi. Kat sini kita ada water pump. Tapi sistem ni masih lagi baru, masih dalam peringkat percubaan. Ini adalah percubaan pertama owner untuk sistem fertigasi. Pump pun masih menggunakan pump yang kecil. Ini sebenarnya baguslah untuk kita yang baru nak mula. Kita mulakan secara kecil-kecilan. Dekat sini ada tangki air untuk siraman dan dekat belakang tu adalah tangki baja. Dan pump yang digunakan kat sini cuma pump 0.5 horsepower, lebih kurang dalam 350 watt sahaja. Dan sistem yang kita pasang ni memang sistem yang paling minimum untuk keperluan pump ni dan juga untuk kegunaan dalam rumah kebun lah. Rumah kebun ada dekat sini. Dalam ni ada kipas angin dan juga lampu. Salah satu kelebihan sistem fertigasi adalah sistem fertigasi ni kita boleh buat dekat mana-mana saja. Dan tentang kesuburan tanah tak menjadi isu sebab semuanya kita tanam dalam polybag. Cuma untuk aktiviti pertanian secara fertigasi ni kita cuma perlukan bekalan tenaga elektrik. Kalau kita cari ataupun kita sewa tanah kebun yang dekat dengan jalan yang ada tiang elektrik, kebiasaannya kos sewa adalah lebih tinggi. Untuk kawasan ni walaupun dekat dengan jalan tapi tak ada bekalan elektrik. Dan bagi tuan-tuan yang baru nak mencuba sistem fertigasi, bila tuan-tuan nak cari tanah yang ada bekalan elektrik, kadar sewa memang akan jadi lebih tinggi. Tapi sebenarnya kalau kita gunakan sistem kuasa solar, tak ada masalah. Kita boleh sewa tanah yang lebih jauh ke dalam dengan kadar sewa yang lebih rendah dan kita gunakan sistem kuasa solar. Dan untuk situasi kebun ni, kita tak perlukan sistem kuasa solar yang terlampau besar. Yang kita dah pasang ni, kita cuma pasang 2 keping solar panel 400 watt. Total kita ada 800 watt dan bateri yang kita gunakan hanya bateri AGM saja, sistem 24 volt. Lagi satu tuan-tuan, untuk fertigasi ni walaupun kita gunakan pump yang besar 0.5 horsepower, 1 horsepower, 1.5 horsepower, tapi kita cuma guna pump ni untuk tempoh masa yang singkat saja. Masa kita siram kebiasaannya dalam 5 minit hingga 10 minit saja. Jadi kita tak perlukan penggunaan tenaga elektrik yang terlampau tinggi. Tapi sistem yang kita nak pasang, kita kena pastikan dia boleh cover load yang tinggi untuk pump. Untuk pemasangan hari ini, sebabkan pump cuma 0.5 horsepower dan kita nak kurangkan kos, kita nak jimatkan kos, kita cuma gunakan bateri AGM saja. Dan berdasarkan test tadi, selepas kita dah pasang, pump ni cuma draw lebih kurang 250 watt saja. Tak ada masalah sebab inverter kita tu maksimum boleh sampai 2 horsepower dengan menggunakan bateri lithium. AGM mungkin kita boleh draw 500 ataupun 600 watt saja. Ini pun dah lebih daripada cukup dan tak ada masalah kalau owner nak tambah lagi sebiji pump dengan kapasiti yang sama. Walaupun ni adalah percubaan kali pertama owner, tapi kalau tengok hasil ni agak memberangsangkan dan memang cepat, lebih kurang 45 hari dah dapat hasil dah. Inilah kelebihan sistem fertigasi. Okey, solar panel kita dah pasang dekat tabung bor ni, 2 keping solar panel, total 800 watt. Okey, inilah sistem yang kita dah pasang tadi. Kita gunakan sistem 24 volt dengan menggunakan inverter daripada SRNE. Dan untuk inverter ni maksimum AC output 3000 watt. Dan untuk load motor 2 horsepower. Bateri yang kita dah pasang dekat bawah ni AGM 105 mAh, kita gunakan 2 biji dan sambungan secara siri untuk jadikan sistem 24 volt. Untuk sistem kuasa solar ni, kos yang paling tinggi sebenarnya adalah kos bateri. Jadi salah satu cara untuk kita jimatkan kos pada peringkat permulaan, kita boleh gunakan dulu bateri AGM dan masa depan kalau kita ada bajet lebih, kita boleh upgrade kepada bateri yang lebih baik, bateri lithium ion. Sebab untuk AGM ni jangka hayat dia cuma antara 2 hingga 3 tahun saja. Tapi tak ada masalah bila nak tukar kepada bateri lithium nanti sebab inverter ni memang dah support bateri lithium dan solar panel yang kita ada pun dah cukup besar. Cuma perlu tukar bateri saja nanti. Sebab kebiasaannya untuk sistem kuasa solar ni pada peringkat permulaan memang akan menggunakan kos yang agak tinggi sebab kita nak pasang solar panel, nak pasang inverter, nak pasang peralatan keselamatan. Dan sistem yang kita pasang ni pun simple saja, kita tak sambungkan kepada DB. Daripada inverter terus keluar pergi kat kita punya soket untuk 3 pin dan kita pun dah sambungkan kabel untuk grounding, earthing. Jadi sambungan kita buat ni adalah selamat lah.
Dan bateri breaker, kita gunakan bateri breaker 200 sebab nanti kita akan tukar kepada bateri lithium. Nanti tak payah tukar breaker lagi, boleh gunakan breaker yang sama. Kabel pun sama juga, kita boleh gunakan kabel yang sama. Ini kabel 4 AWG, maksimum current 250 Dan untuk breaker, kita pasangkan dengan breaker 200 saja. Sebab bila kita gunakan bateri lithium pun, kita takkan draw lebih daripada 200 Kita dah pasangkan breaker untuk solar panel dan juga fuse. Solar panel naik ke atas sampai ke bumbung dekat luar. Dan lagi satu untuk sistem ni, sebab dekat sini sebelum ni memang gunakan generator. Jadi kita sambungkan juga untuk AC input sebagai backup power untuk kita charge bateri dan untuk kita power up peralatan yang ada dekat dalam rumah ni. Sebagai contoh, kalau kita sambungkan kepada generator, dia akan charge bateri dan pada masa yang sama dia akan hidupkan peralatan dalam mode bypass. Tapi insya-Allah dengan keadaan penggunaan dekat rumah kebun ni, kemungkinan owner tak payah langsung hidupkan generator. Dan untuk peralatan yang menggunakan power yang tinggi, boleh kita gunakan pada waktu siang, waktu malam cuma untuk lampu dan kipas angin saja. Dan pernah juga orang tanya kenapa saya gunakan kabel yang lebih besar berbanding dengan kabel yang selalu digunakan oleh orang lain. Cerita dia macam ni, untuk kabel ni, kos kabel memang tinggi. Jadi pada masa kita nak beli kabel tu, kita beli siap-siap kabel yang sesuai dengan sistem yang kita nak pasang. Macam contoh ni, kabel 4 AWG ni. Kalau kita nak upgrade pada bateri lithium nanti nak draw current yang tinggi, kita tak payah tukar lagi dah kabel. Dan sebenarnya tak salah kita gunakan kabel yang lebih besar. Jadi kita boleh mengurangkan risiko kebakaran. Dan selain daripada itu, untuk elakkan risiko kebakaran, kita kena pasang breaker dan sebagainya lah. Dan kabel ni pun tak akan panas sebab current yang lalu ni adalah lebih rendah berbanding dengan kemampuan sebenar kabel ni.